Hi guys, welcome back to YouTube channel Kak Syah. Hari ni kita nak pergi tengok Bobo baru tukar rap, baju baru pakai Bunny Frog. Kita nak tambah library Roro GT86 Kak Syah. Lepas tu kita nak buat preparation sikit untuk kereta-kereta Team AI Garage sebelum kita loading masuk auto show pertama kami bersama. Jom. Okay, jom. Kereta pertama yang kita bawa masuk auto show IMKL pada hujung minggu ni ialah Silvia S15 Alif. Nama dia Gushen. Yang ni pun memang belum detailing lagi. Jadi hari ni kita akan detailing, kita akan kilatkan. Korang tengok, dia kalau duduk garage, dia memang banyak abuk. Takkan nak bawa masuk auto show macam ni kan? Jadi kita cuci, kita detailing, kita coating sampai berkilat teruk. Sambil tu, kita touch-up jugalah. Macam Alif punya kanat ni, Alif nak buat wrap gloss black. So ini kita akan wrap kejap lagi. Depan belakang kanat pun kita wrap bagi colour dia lagi naik. So kita buat kat mana? Kita buat semua ni dekat One Stop Center Vinyl Frog. Dekat sinilah wrap, dekat sinilah detailing, dekat sinilah. Kita hantar kereta sehari sebelum auto show untuk kita settle dan prep kereta kita untuk auto show. Jom. Dekat dalam pula ada Kak Syah punya Bobo dengan Roro Nissan 350Z yang baru je siap wrap Vinyl Frog Lasel Green. Cantik tak? Cantik kan? Memang cantik lah. Jarang-jarang kalau kau Vinyl Frog tak cantik. Dengan livery Need for Speed NFS. Naga kat tepi ni. Ngam. Untuk GT86 Kak Syah, kereta kira ni Alif punya S15, kereta pertama masuk auto show. Kereta kedua 350Z Kak Syah. Kereta ketiga Roro GT86 Kak Syah. So ini kita akan wrap pintu bendera Palestin juga, bumbung bendera Palestin. Untuk tema auto show kali ni kita nak create awareness. Jadi diorang ni dua-dua tengah nak siapkan livery. Kereta lain kita ada BRZ Bella, Sileti, kita ada Hayabusa, Supra Alif, kita ada R34 Bella, si Brian. Diorang ni semua kita settle akan detailing hari ni. Okay guys, ini kereta pertama hari ni dekat Vinyl Frog yang kita akan detailing, R34 Brian Bella. So in preparation untuk auto show pertama IMKL, AI Garage semua turun as family. Hari ni kita akan detailing semua kereta. So korang boleh tengok kat sini ya, dia punya abuk, Brian Bella punya abuk. Tak boleh, bawa auto show tak boleh macam ni. Kena detailing, kena coating, kena kilat habis. So AI Garage memang 6 biji kereta kita orang semua detailing dekat Vinyl Frog. Okay guys, Brian pun dah siap cuci. Lepas ni kita nak bawa masuk pergi kedai tinted Kak Syah. Kita akan coating lah, coating dekat dalam aircon. Lepas tu baru korang tengok betapa berkilatnya kereta-kereta AI Garage. Kita settlekan detailing sebelum kita bawa masuk auto show. Get out my phone, bad vibes. Sorry, says she attracted to bad guys. Only thing that matter, lily black blinds. Take her to the black just to see the shot fly. We don't even bother, you jump, you my wife. You broke and you dirty, just go, we start lying. You think he can finesse me cause I'm being nice. If he ran down to me once, then he won't do it twice. Anytime I pop out, gotta show out. I'm usually trapping, I don't like to go out. All this drip, better not be your hoe out. I take me a vacay, you might see my toes out. Hiding from the cops, heart beating like a drum. She rather fuck me, most of the time I make her come. And she told me she was safe, had me thinking she a nun. Had to go back in the crib for it, can't forget my gun. Keep it real, you hit for the benefits, so you really just fucking with me. I lay it down, good, can't be fucking for free. The way I stacking money, growing on trees. When it's time to ride, you always on E. They heard I'm balling, so they trying to play D. Okay guys, Brian pun dah siap coating. Jom kita tengok. The grass green on the other side. Then I'ma walk over there. Fuck that, I'ma drive. On the block standing on my 10 toes. Most of niggas gon' get a chair. Niggas ain't not gon' do this and that to me. But to that nigga, I'm prepared. If you ride my city, be aware. If I buy it, then it's miles, but we used to have to share. Kinda like Balenciaga's, I'ma buy a couple pair. City outside all day, where? Put up late night, he don't even...
Okey guys, sekarang dekat dalam kedai Titik Kak Syah, kita dah berjaya masuk ke Hayabusa. Lepas ni kita nak coating Hayabusa pula. So Brian, kita dah settle coating. Sekarang turn untuk Hayabusa, kita dah cuci semua tadi. Kita coating pula Hayabusa bagi berkilat teruk untuk auto show besok. Okey guys, sekarang Gushen pula nak masuk untuk coating. Kita kemasukkan dalam kedai Titik Kak Syah, lepas tu kita start coating. Okey, sekarang kita teruskan pasang livery dekat GT86 Kak Syah. Kita akan letak bendera Palestin besar dekat tepi pintu ni. Guys, dalam keadaan yang sempit ni pun kita akan cuba untuk berjaya tukarkan tayar juga. Wah, nampak Vinyl Frog. Padahal dia ada organ ni selama ni. Tapi dia tak tahu yang gun ni kegunaan dia untuk buka tayar sampai hari datang sini. Vinyl Frog ni dah buka berapa tahun. Gun ni dekat sini, diorang tak tahu untuk buka tayar. Kalau Alun tak datang sini 10 tahun lagi, diorang tak tahu gun ni untuk buka tayar. Gun ni akan tergantung je dekat situ. Ha, patut terima kasih tau. Terima kasih dengan Alun datang bagi tahu ni untuk buka tayar. Okay. Sebab dia akan terima kasih. Aduh, dia tak tahu. Hui, satu tangan cuk. Memang pro lah. Abang memang paling rare abang. So, rim ni sebab dia 18, lepas tu tak cukup besar. Bila pasang rim ni, body terkeluar rim kat dalam. So, masuk auto show memang kena gelak lah. Jadi kita tukar, yang ni kita buat balik masuk dalam kereta. Okey guys, kita pun dah berjaya. Along dah tolong kita tukar rim baru, tayar baru 19 inci. Korang boleh tengok kat sini. Bila pakai 18, dia punya jinjang tu memang jauh lah. Memang kena gelak. Pakai 19, dalam 2-3 jari lah. 2 jari setengah. 3 jari ketat, 2 jari setengah. Ini bongam. So, kita tunggu sikit lagi. Kita punya library stiker depan nak siap. Lepas tu, kita tengok overall look Bobo yang baru. Macam mana pergi dia. Hoppin' and stewin' and shit get to jumpin'. Niggas ain't really on nothing. Die from the ground and I brought it to something. Niggas gon' hate cause them niggas be frontin'. When he see me, that boy get to duckin'. Yeah, tell him all of my niggas be bustin'. Ain't about the money, the end of discussion. Look, I'ma cop some more VVs. No, I make it look easy. We spinning blocks like it's on repeat. I spin this block if you wanna see me. No, I'm drippin' like water, no Fiji. 40 beasts where we lived in a teepee. Riding dolly, I don't care who leave me. Blown gas, I be smoking on Gigi. Keep some nigga, that's where the DD. Run it up, I'm just trying to get breached. When I'm up, it's like that's when they need me. Fuck cameras, I don't do it for TV. Move around if you tryna be greedy. When I'm up, I'ma feed all the needy. On to the top, you don't gotta believe me. Gang. Okay guys, itu sahaja untuk konten kali ni. Jangan lupa subscribe. Road to 100k subscriber. Korang komen dekat bawah apa lagi konten yang korang nak Kak Syah buat. Jumpa korang dalam next episode. Bye-bye.